Nej, fedt vi ikke røbe. Thank you.
Mais voilà. Pas tard, attends. Bisous. Voilà. Right?
Berapa? Bisa. Kau betul juga. Lah. Apa itu? Obi. Doa mana? Alirat mah. Doa. Kau betul bisu, kau betul bisu. Pantas, bisu. Kau. Ni ni? Abraço. Ok. Thank you.
بیا باشه میرم تو بیا Qu'est-ce qu'il dit?